Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syurahli sadri Wa yasili amri Wa hlul uqdatan Min lisani yafqahu qawli amma ba'du Segala puji dan syukur Bagi Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan sekalian alam Dialah Allah Yang kita harapkan reda daripadanya Yang kita dambakan rahmatnya yang kita mohon darinya agar kita dimasukkan di kalangan orang-orang yang beriman dan ditempatkan di dalam syurga di akhirat nanti. Selawat dan salam ke atas nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya, para pengikutnya dan para mereka yang berjuang di atas agamanya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Jadi pada pagi ini kita syukur kita dapat bertemu dalam siri kuliah kita dan kita mendoakan agar Allah Subhanahu Wa Taala tetap terus memberikan kepada kita kebaikan dalam agama. Tidak lupa kita doakan kepada sahabat kita yang minta didoakan. Mudah-mudahan Allah permudahkan urusan beliau di mahkamah dan Allah bagikan jalan keluar bagi permasalahan yang dia hadapi dan seterusnya Allah bagi kepadanya kebaikan. Kadang-kadang kita tak tahu apa yang Allah Ta'ala nak bagi kepada kita Kita mintakan daripada Allah kebaikan Apa yang kita tahu, apa yang kita tak tahu Dan apa yang Allah lebih tahu daripada kita Sebab itu antara doa ia ialah Ya hayu ya qayyum Bi rahmatika astaghir Aslih li sya'ni kullahu Wa la takilni ila nafsi tarfata'in Apa maksud dia? Ya hayu ya qayyum Wahai Tuhan yang maha hidup dan maha berdiri dengan sendirinya. Bi rahmatika astaghith dengan rahmatmu sangat-sangat aku pohon. Astaghith ni maksud minta pertolongan sangat-sangat. Ya Allah aku minta pertolongan sangat-sangat denganmu. Dengan rahmat yang ada padamu. Aslihli li sya'ni kullahu. Perelokkanlah urusanku semuanya. Kita minta dengan Allah perelokkan urusan kita semua. Wala takilni ila nafsi tarfatain. Janganlah engkau serahkan urusanku kepadaku walaupun sekelip mata. Apabila kita minta urusan kita ni Allah Taala yang tentu. Kadang-kadang kita tahu seolah-olah benda ni baik untuk kita tapi sebenarnya tidak. Kadang-kadang benda ni buruk untuk kita tapi sebenarnya baik. Sebab tu kadang-kadang musibah tu membawa kebaikan dan jalan keluar kita tak tahu. Allah Subhanahu Wa Taala yang lebih tahu daripada kita. Dan itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi tahu kepada kita. Alhamdulillahi ala kulli hal. Pernah baca tak? Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillah di atas semua keadaan. Kalau yang menimpa kita tu nikmat, alhamdulillah yang menimpa kita tu ujian dan musibah alhamdulillah kerana setiap yang datang dari Allah itu baik sekiranya kita baik sangka dengan Allah tapi kalau sekiranya kita buruk sangka dengan Allah maka boleh jadi buruklah yang datang jadi mudah-mudahan Allah berikan kebaikan kepada kita semua dan jangan lupa doakan doa tersebut dan kita juga sekali lagi mendoakan sahabat kita agar Allah permudahkan urusan dia di mahkamah dan Allah Subhanahu wa taala keluarkan dia dari kesusahan yang dia hadapi dan Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita semua kebaikan-kebaikan yang ada dari Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi hari ini kita bertemu selamat hari raya lah walaupun lama dah. Sebab kita ni baru jumpa lepas raya kan. Ha. Jadi kuih raya pun nampak ada lagi, boleh makan lagi lah lepas ni kuih raya tu. Ha. InsyaAllah. So hari ni kita bertemu dalam Siri uh, kuliah kita uh, Sebagai mukaddimahnya uh, Maka kita ni Tidak lain dan tidak bukan Duduk dalam majlis ilmu adalah untuk Mem, mem -VIP kan kita di sisi Allah Itu maksud kita Yang kita boleh sebut sebagai istilah Sebab zaman sekarang ni kita seronok semua, semua orang seronok bila dia jadi VIP Terutamanya di musim-musim haji Macam ni orang sanggup bayar pakej 10 ribu, ratus ribu untuk jadi VIP tapi saya pernah hadir dalam satu muzakar haji peringkat kebangsaan ada seorang pembimbing ibadat haji, dia mengadukan satu soalan kepada panel uh, apa tu muzakarah haji. Dia kata ada seorang jemaah tu dia tanya, kenapa saya bayar package VIP haji tapi saya tak rasa haji saya tu VIP. Maksudnya, Maksudnya apa? VIP dia pada sudut tempat tinggal, okay. pada makanan, pada pengangkutan. Tapi bila dia bandingkan ibadat dia dengan orang lain, mana orang lain bila buat ibadat baca zikir-zikir macam tu, baca Quran pengisian kuliah dia, dia faham tentang apa yang dia buat dalam haji dia. Kemudian dia keluar daripada haji tu Dalam keadaan dia rasa Orang oh, panggil bertambahnya iman dia Dan dia bila tahu contohnya cukur dengan gunting Pahala bercukur lebih besar daripada bergunting Kadang-kadang tak -kadang ada tanda orang bagi tahu dia Dalam masalah tu bahawa fadilat cukur tu Lebih besar daripada yang bergunting Tiga kali ganda So dia rasa VIP dia hanya pada soal tempat tinggal, makanan, pengangkutan. Tapi orang lain walaupun tidak VIP dari sudut tempat tinggal, tapi dia buat haji pakej, doanya penuh. Dah, solatnya berjamaah di masjid senantiasa. Ada bimbingan dari sudut zikir-zikir mengikut sunnah Nabi. Dan bila dia amalan-amalan ibadat haji dia pergerakan dia mengikut sunnah Nabi. Dia pergi hari tarwiyah walaupun benda tu sunat. Walaupun benda tu sunat, dia stay lagi sampai hari ke-13. Dia ambil full package haji daripada hari tarwiyahnya walaupun benda tu sunat. Bermula 8 hari bulan Dhul Hijjah. Dia dah pergi dah ke Mina. Orang lain 8 hari bulan Dhul Hijjah terus pergi ke Arafah. Tak singgah di Mina. Walhal Mina tu sunnah. Contoh, Ha, padahal memang ada setengah-setengah tu kata, nak boleh nak pergi ke Mina tapi kita kena bayar bayar tambahanlah. Ya hmm. e, tetap boleh yang penting haji saya VIP, tapi saya tak rasa macam tu. So itu sebagai contoh untuk kita faham, adanya orang mencari VIP-nya pada sudut kehidupan dunia. Tapi orang-orang yang beriman, dia mencari status VIP-nya di sisi Allah. Contoh kita, semayang tempat cantik je. Contohlah. Ha? Seorang lelaki semayang. Kapek dia tebal. Duduk dalam tempat aircon. Siap dengan minyak wangi lagi. Terak. Pakaiannya cantik. Tapi dia semayang seorang di rumah. Seorang lagi semayang, mungkin pakaian dia tak berapa cantik. Tapi dia pergi semayang dalam keadaan kapeknya pun rusuk. Bau pula mungkin hapok sikit. Tapi dia salat berjamaah di masjid. Bandingkan antara dua, mana yang lebih VIP di sisi Allah. Para jemaah di masjid. Sebab tu kita ni kadang-kadang kita carilah status VIP kita biar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makanan kita mungkin kita tak sememang orang. Tapi di sisi Allah bila kita berpuasa, kita berbuka dengan rahmat dari Allah Azza wa Jalla. Ada orang tak mampu makan, lapar. Tapi setiap hari kerana kelaparannya dia berpuasa. Dia bersahur sekadarnya, dia berbuka sekadarnya. Antara dia dengan kita boleh jadi lebih VIP dia di sisi Allah. Setiap hari bersahur dan berbuka dengan jemputan dari Allah Azza wa Jalla. Sebagai contoh, mungkin sebahagian orang pakaiannya tidaklah kata compang camping, tapi cukup sifat syariatnya diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hubungannya juga begitu. Kawan-kawannya mungkin tak ramai yang mewah, tak ramai yang kaya, tak ramai yang status bangsawan. Tapi dia berkawan dengan orang yang bila kawan dia mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kawan ajak mari kuliah, majlis ilmu. Kawan ajak mari kita mengaji, kawan ajak buat ibadat kepada Allah. Inilah sebenarnya VIP di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita mencari yang tu. Sebab itulah kita hadir dalam majlis ilmu Tujuan dia adalah untuk meningkatkan Kualiti hidup kita Bagaimana Allah memandang kita Bagaimana Allah menilai kita So apa yang status kita tu Buat apa yang Allah Ta'ala suruh Tinggal apa yang Allah Ta'ala lah Itu sahaja Tidak lebih daripada tu Kita di sisi Allah Allah Ta'ala akan nilai kita berdasarkan Perintahnya dan larangannya So nak tahu perintah, nak tahu larangan kena datang dalam majlis ilmu, kena buka Quran, kena baca hadis Nabi, kerana itulah panduan dan pedoman kita. Jadi alhamdulillah sekali lagi alhamdulillah. Kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala istiqamahkan kita. Allah taufikkan kita untuk apa yang dia suka dan apa yang dia redha. Ini dia redha tu macam mana redha dia? Yang tu kita nak ne eh, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pandu kita semua. Sekali lagi kita doakan ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Aslih lana sya'nana kullahu Atau aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfatain. Bacalah banyak-banyak doa tu mudah-mudahan Allah bagi kita doa-doa yang istimewa itu termasuk yang VIP juga ada orang doa-doa dia biasa-biasa dia doa apa yang dia nak dari sudut kehidupan dunia dia tapi ada orang kan dia hafal doa-doa yang nabi ajar dan of course doa nabi dan doa yang Allah Taala ajar dalam Quran itulah doa yang terbaik kerana Allah letakkan dalam Quran dan nabi sabdakan dalam hadis itu yang paling baik waktu kita ni menghampiri sebenarnya Hari ni kita berapa dulu kaedah? Alamat rupa dah hari ni. Tapi yang penting dah lepas dah separuh kita ni. 17 dah. Kita hanya tinggal 2 minggu sahaja lagi nak masuk Dhul Hijjah. Dhul Hijjah kita ni tahu dah apa kelebihan dia. Ha? Bulan haram tu memang sekarang ni bulan haram dah. Puasa lagi? Arafah lagi? Ha. Bagi. Sedekah semualah. Ini adalah waktunya para VVIP Allah bersukacita. Kenapa? Kerana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fihi na ahabbu ila Allah min hadzal ashar." Tidak ada hari-hari dalam setahun amalan paling disukai oleh Allah berbanding 10 hari ini. 10 hari ini yang dimaksudkan ialah 10 10 10 10 awal Zulhijjah. Bukan 10 je kalau 10 tu satu hari hari raya. 10 awal Zulhijjah. Daripada 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah niki okay. hari-hari ni adalah hari yang paling Allah suka kita buat amal soleh. Bererti siapa yang buat hari tu ni dia panggil offer Allah Taala paling suka. Kita buat ni Allah Taala akan suka kat kita. Apa dia semua bentuk amal soleh. Sehingga sahabat tanya walal jihadu fi sabilillah tak terbanding ke kalau nak dibandingkan jihad fi sabilillah Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tak terbanding walaupun jihad fi sabilillah melainkan seorang itu keluar berjihad dengan harta dan nyawanya lalu dia tidak kembali dengan sesuatu pun maksudnya dia mati di medan jihad barulah pahala dia tu banyak lebih tapi kalau setakat diri jihad batah balik Belum lagi boleh Lawan pahala Sepuluh awal Dhul Hijjah So kita ni Depan hari kita ni hari istimewa ni Depan ha, So mudah-mudahan kita sempat lah cerita, Nanti kita cerita Minggu depan sekali lagi lah pula Yang tu seminggu pasal lagi dekat lagi bagus Nanti lupa apa kita ni Haa ha. Jadi saja ingatkan awal supaya kita dapat Nah kita ni kadang-kadang kalau ada function ke kalau ada apa tu program kita ke sebulan kita dah fikir dah. Ni dua minggu tak lama dah ni. Betul tak? Ha, dua minggu je lagi festival amal soleh. Yes. Ha, di sini lah hajinya, puasanya, solatnya, sedekahnya, wakaf-wakaf buat amal soleh, korbannya. Apa beza dengan Ramadhan? Ramadhan, Bagus juga. Sepuluh akhir Ramadhan, Baik. Tapi nak banding, Sepuluh awal Dhul Hijjah, Ada kelebihan dia masing-masing. Ramadhan ni, Dia lebih, Ibn Hajar, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Dia sebut, Dua-dua ni ada kelebihan, Tapi, kelebihan malam 10 akhir Ramadan lebih utama kerana padanya ada Lailatul Qadar tapi pada 10 awal Dhul Hijjah siang harinya lebih afdal kerana pada siangnya berlaku ibadat wukuf ibadat wukuf berlaku pada siang hari ibadat korban berlaku pada siang hari jadi 10 awal Dhul Hijjah ni Siang lebih utama berbanding Ramadhan dan malam 10 Akhir Ramadhan lebih utama berbanding Malam 10 awal Dhul Hijjah Itu uh, Kesimpulan yang kita boleh buat lah Tetapi walaupun Kita kata lebih baik lebih kurang nak banding Hari-hari lain of course 10, 2 kali 10 ni 10 akhir Ramadhan Dengan 10 awal Dhul Hijjah Adalah hari-hari Yang terbaik dalam setahun So, kita jangan lepaskan peluang. Depan kita ni dua minggu lagi. So, kita dah letak dalam pala kita apa benda yang kita nak buat. kita Dan juga kita campaign lah. Anak-anak kita, keluarga kita, pasangan-pasangan kita. Eh, kita campaign supaya pakat-pakat kita uh, kejar kebaikan 10 awal Dhul Hijjah ni. Okay? Sebab tak appreciate? Sebab kita tak tahu. Kadang-kadang kita... Kalau di sisi orang Arab, hari raya puasa dianggap hari raya kecil. Hari raya haji dianggap hari raya besar. Dipanggil Idul Kabir. Kabir besar. Dipanggil Idul Kabir. Dia raya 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 uh, puasa dia raya dua hari je. Raya puasa dia dua hari je raya. Ada dua atau tiga hari. Kalau hari raya haji empat hari. Idul Kabir. Hari raya haji sebab satu hari hari raya campur tiga hari hari tashrih. Jadi dia orang panggil Idul Kabir. Kita terbalik. Hari raya puasa sebulan kita raya. Lebih lagi. Exit sampai lepas syawal habis pun dah ada ada lagi. Aidil Fitri lepas daripada syawal. Kita punya punyalah kita agungkan hari raya Idul Fitri. Tapi bila sampai hari raya Idul Adha biasa. Malah tak ada persediaan pun. Tapi dia raya haji bak, bak daging je. Bak semelah je. Tapi sebenarnya kalau kita faham 10 hari yang terbaik ni adalah 10 hari sebelum hari raya. Dua-dua. 10 hari sebelum hari raya Idul Fitri adalah 10 akhir Ramadan. 10 hari sebelum hari raya Idul Adha adalah 10 awal Dhul Hijjah iaitu persediaan raya kita dari sudut nilai ibadat sepuluh hari sebelum berlakunya hari kebesaran agama kita maka sepuluh hari itu adalah pesta kita ibadah. sepatutnya macam tu. tapi kita hari raya idul adha macam nak dekat ni kita tak tahu tak kalau pilih lembu pun lembu yang paling murah sekali sehari No, oh, kuruh orang hari ada. Mana? Kalau ada lembu 500 satu bahagian, 700 satu bahagian, 1000 satu bahagian. Dia pun tengok-tengok, aku pilih 500 ya. Tak tak? Kalau dalam negeri ni 750, dekat luar negeri, Kemboja ke mana, dapat 450. Ambil yang Kemboja lah, 450. Kita cari yang paling murah. Paling paling murah lah pada kita. Ha, itu kata status VIP tu. ha, padahal, Lembu satu bahagian dengan selipar kita apa mahal selipar lagi boleh jadi. Kan? Oh. <laughs> sebahagian lah, sebahagian Tengok luar tu mahal mahal belakang selipar tu. <laughs> oh, Ustaz, <tengok. laughs> ha, saya parking selipar saya rasa segan, tak tepi sikit. <laughs> nah, contoh ya tu. tak berkait dengan ada kat sini contoh. <laughs> Tapi begitulah kita. Dalam bab ibadat kita nak cari status sekali lagi saya kata kita nak cari VVIP di sisi Allah. Sepuluh awal tu lejah ni patut kita dah ready dah ni. Aku nak buat apa? Sedekah kita nak sedekah kat mana? Puasa kita, puasa Arafah tu kita tahu jangan tinggal. Jangan pula tiba-tiba kita buat kenduri pula sepuluh akhir. Sembilan hari Arafah orang lain kuduh, nak siap-siap puasa, kita pula jemput makan. Kebetulan kena pula dengan bersedia anak masa tu. Oh, contoh lah. Panggil pula orang makan. Pasal apa ni bersedia cucu dia kata. Makan. Padahal nak <laughs> makan buka <malam, malam>, <laughs> puasa. Dia nak juga dia panggil buka puasa. <laughs> tak apalah. Buka puasa tak apa. Tapi sebut maknanya kita buat persediaan untuk kita cari hari-hari terbaik tersebut. So insya-Allah pada nantilah kemudian hari ni kita kalau lama cuti buku kita ni kita akan bincang dalam bab buku kita bab dosa-dosa besar nanti tak habis pula. Dah dalam beli buku lah ke tak panggil tu aca buku betul, pula. Betul, pula. Betul, betul. <laughs> So begitulah sebagai mukaddimah kita, raya kita dah habis, kita menghampiri raya Idul Adha. Maka saya pesan untuk diri saya dan juga semua uh, jemaah sekalian agar bersedialah untuk hari raya yang kedua ni iaitu hari raya Idul Adha dan dia sebenarnya lebih utama dari Idul Fitri. Kerana harinya juga banyak panjang, satu campur tiga. Ayat Idul Fitri satu hari je. Yang seterusnya tu atas kita je. Hmm, baik. Baik, kita kembali kepada buku kita dosa besar. Ha, buku bab dosa-dosa besar. Kita dalam bab buku dosa besar ni ada 76 tapi kita masih berada atau baru berada pada dosa besar yang ke yang ke 3. Dosa besar yang ketiga muka surat 13. Jumpa. Hmm, kalau jumpa alhamdulillah. Dosa besar yang ketiga ni iaitulah sihir. Eh? Sihir. Ini semoga Allah Taala lindungi kita dan keluarga kita daripada dosa dan juga sihir. Ha. Ya. Kalau orang buat sihir tu dapat dosa, orang kena sihir dapat mudarat. Kita nak hak kita dosa pun tak buat, mudarat pun dia pun kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sihir ni termasuk dosa besar kerana tukang sihir dia pasti kufur kepada Allah pasti, pasti. tukang sihir ni pasti kufur kerana tidak berlaku sihir melainkan dia akan minta dengan sesuatu selain Allah pertama kita kena faham beza sihir dengan ruqyah Ha, sihir dengan Ruqyah Jampi syariat panggil jampi mengikut syariat Ruqyah ni jampi mengikut syariat syari Ada beza tak dengan sihir? Ada, jauh beza dia Jampi ataupun uh, Ruqyah ni Pertama dia minta dengan Allah Bila kita kata minta dengan Allah Dengan uh, Jampi-jampi yang diizinkan oleh agama bersumber kepada al-Quran dan juga as-sunnah. Okey. Sihir ni atau jampi ni adalah bacaan jampi-jampi yang dibenarkan dalam agama. Rukiah ni Bersumber Al-Quran dan Sunnah Sunnah so, Nabi ajar tak kepada kita? Contohnya dia jampi guna Al-Fatihah Boleh ke tak boleh? Boleh Dia jampi dengan tiga kul Boleh tak boleh? Boleh Dia jampi dengan Al-Quran Dengan cara yang diredai oleh Allah okay. Macam mana cara Nabi ajar? Mungkin dia baca, dia gosok kawan tu Eh? Okay ataupun dia baca dekat air orang tu minum atau seumpama dengannya okey itu dipanggil ruqyah adapun sihir adalah jampi dengan jampi-jampi yang tidak syar'i tidak patuh syariat okey tidak patuh syariat yang atau uh, tidak patuh syariat meminta kepada selain Allah meminta kepada selain dari Allah dengan jampi-jampi yang bersumber dari syaitan Bahasa so, kita kata mudahnya ialah bersumber daripada syaitan. Sebagai contoh, Jampi dia kita pun tak faham dia baca apa. Nah, dia ni baca apa? Jampi dia. Nak kata bahasa Arab tidak, nak kata bahasa Melayu tidak. Kadang-kadang dia punya tulisan tu rumus-rumus. Tulis ba, patu jim, patu ta, patu sin. Gambar rajah pula ada. Lepas tu diikat pula pada uh, apa tu kulit ke apa kertas ke tambah-tambah patu gulung-gulung dibacakan jampi dengan hembusan-hembusan jampi tu sebagaimana Allah Taala sebut wa min syarrin naffathati fil uqad. Ha itu jampi. So jampi ni ada beza dengan ruqyah. So untuk lebih detail tu memang kena kena a uh, apa lagi tengok lagi lah. Cuma asasnya ialah ruqyah sumber dia Al Quran dan Sunnah. Jampi ini sumber dia adalah syaitan. Sebagaimana dalil yang Allah Taala sebut dalam surah Al Baqarah ayat 102 ni, eh, yang ada dalam buku kita. ولكن الشياطين كفروا يعلمون nasas sihr akan tetapi syaitan-syaitan itulah yang kafir Mereka mengajarkan sihir kepada manusia nah, Jadi yang ajar sihir kepada manusia ni siapa? Syaitan. syaitan Dalam ayat Quran ni jelas Allah Ta'ala bagi tahu Yang ajar sihir kepada manusia ni adalah syaitan Kadang-kadang dia tak nampak, dia tak tahu macam mana. Mari tiba-tiba seolah-olah bisikan. Suruh so, dia baca macam ni, macam ni Suruh so, dia buat macam ni, macam ni Dan dia ada ritual-ritual dia ritual nak dapatkan Orang panggil khidmat daripada syaitan tersebut Syaitan akan ajar dia macam ni, macam ni Buat ritual macam ni, macam ni Dia dapat power yang dia nak, tahu tu, dia nak orang tu. Eh? Ah, ha, biasanya orang tu minta ha. Dia minta lah dia pergi tapo kau dia baca dia mula-mula dia pergi menutup nak nganyuh seher tu saya kata dah ni adalah proteji dia ni proteji nah <laughs> calon-calon ahli seher saya tahu ha, dia tengok dia tahu kadang-kadang orang tu bermula dengan dia minat benda-benda pelik dia pernah belajar benda-benda pelik dia pergi pula ambil kain tu, ambil kain dekat kubur lah, hok ye kat mayat lah, macam-macam. Ah, lepas tu mulalah syaitan ni membisik-bisikkan kepada dia. Kadang-kadang kadang dia datang dalam bentuk jelmaan seseorang. Eh, dia pakak dengan orang. Saya pernah di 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 di, de, di, ready, di react react atau react. React kan orang bantah balik kita waktu dalam satu siri perkampungan sunnah dulu. Mm -hmm. Saya pernah kata, Sebab saya bincang dengan ustaz apa tu Adli. saya kata orang yang tok bomo ni kalau setiap kali buat tu jadi Maknanya ada something lah tu Pasal apa? Sebab ruqyah ni kadang-kadang jadi kadang, kadang tak jadi Sebab bukan kita yang menyembuhkan dia Allah Tapi kalau buat tiap-tiap kali buat mesti jadi Lepas tu memang mudah-mudah pula jadi ha, Kena tengok juga Apa yang dia baca Kadang-kadang bila jadi tu kita tengok pula Dia ni tak semayang Tapi bila buat jadi saya katalah imma wa imma. Saya kata kalau jadi setiap kali itu dalam keadaan dia pun tak berapa betul, boleh jadi pertama dia dah pakat dah dengan syaitan hok duduk kawan tu. Syaitan dia dengan syaitan hok duduk ganggu orang tu dia dah pakat dah. Oh. Ada. Mana boleh jadi juga yang kedua dia sendiri pun tak tahu dia kena tipu ke syaitan. Jadi syaitan ni dia nak menyesatkan orang. Bila orang tu buat benda yang sesat, syaitan pun keluar. So dia yakin kesesatan dia tu sebagai kebenaran. Sebab dia mujarab dia kata. Jadi syaitan tipu dia. Yang sebenarnya tujuan syaitan nak menyesatkan manusia ataupun tujuan syaitan ganggu manusia dengan sihir ni adalah untuk menyesatkan manusia. Jadi saya pun kena marah masa tu. Macam-macam oh, orang oh, React balik dia kata Ustaz ni Macam-macam lah ha, Kita katakan bukan masalah Kita menolak ruqyah, tidak Tapi kita kena tengok Macam mana talbis iblis Boleh berlaku Dalam rawatan dan juga penyembuhan Ada kadang orang tu Baca sihir Kita pergi, jadi Jika Ustaz baca ruqyah, tak jadi-jadi Maka dia pun Ambil jalan singkat tak nak sabar pergi menggunakan rawatan sihir jadi tapi kena buat ritual-ritual dia lah. hmm. akhir sekali yang kita dapat kesembuhan tapi yang kita jual agama kita hmm. hmm. itu bahaya sihir baik hmm Hmm. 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 Yang pertama Soalan dia kalau orang tak dengar Macam mana kita nak tahu Itu sihir ke rukiah hmm. Ha. Ha, pakai piah belakang oh. Pakai serban belakang eh, Ah, hmm. ha, menarik Saya ada pengalaman masalah tu Atuk saya ni Dia memang tak suka pergi hospital Orang dulu-dulu lah Dia kalau tengok jago memang takut Tak Lepas tu saya pun ayah saya pun ada orang kata boleh buat kita istilah bomo lah. Zaman pak kita ni pula masalah kita bomo ni adalah satu lafaz yang sangat universal. Tukang seher pun kita panggil bomo. Yang rukiah pun kita panggil bomo. Kau baca ayat Quran pun kita panggil bomo. Kau baca jampi pun kita panggil bomo. Semua kita panggil bomo. Jadi terlalu universal. So bila kata bomo dengan lafaz bomo tu saja kita tak boleh nak pastikan. Betul tak? Jadi saya pun masa tu sekolah lagi lah kita sekolah lagi. Uh, ayah saya pun kata marilah uh, teman abah pergi bawa tok ayah kita panggil tok ayah tok ayah nak pergi berubat dia tu. Saya pun ikut jelah ya kita teman ya. dia. Kita teman tu sampai kat kat rumah tu masuk-masuk uh, semua kuning, semua kuning. Katil kuning, payung kuning, kursi kuning. Ada tempat baby tidur pun kuning. Semua kuning. Ini bukan istana, tapi rumah dia. Nanti marah pula malam bahawa yang petua agama masuk kuning juga. Atau bukan kuning tu, ni kuning lain. Jadi masuk semua kuning. Saya pun dah pelik dah. Saya kata tak apalah. Muka kita pun budak ke macam tu masa tu. Jadi dia pun keluar. Ustaz tu bagi tahu lah. Oh dia pun tak apa-apa kita buat. Kita dia pun startlah baca. Dia baca Quran dia tu. Kita dengar tu. Ai. Sebiji bacaan dia macam Quran. Tapi tak ada satu pun ayat Quran. Ha. Oh. Kejap-kejap Ghafurur kejap. Rahim, Samiun Alim. Dia keluar dia ambil orang tu. Ha, oh. saya pun dengar. Ai, dia kata saya kata, ai dia ni ni. Kita pun dengar, hmm. dia dengar. Apa, eh? Ai? Ayah tak adalah terlalu kuat tapi kita dengar lah sebab ada dekat dengan atuk ni lepas pada tu saya pun muka kita pun kecil lagi masa tu budak lagi saya pun dengar je dengar lepas tu sudah tu dia bagi air dia tawar dia tu bagi supaya ayah saya bagi kat atuk ni minum saya siapa naik atas kereta kata abah lepas ni tak payah datang lagi lah pasal orang ni ni bukan baca Quran pun tadi tak ada quran Dia punya macam potong-potong Cut and paste depan ni Cut and paste Cantum ayat tu Bunyi macam Al-Quran Tapi sebenarnya bukan uh, Tak tahulah Tapi dia orang Dia tidak siam Dia orang orang, orang tempatan ha. Tapi itulah maknanya Betapa ramai yang kadang-kadang Bala -kadang kita tak tahu Membezakan Boleh saja kita tertipu ha. Jadi salah satu tipsnya Ialah pertama kita kena tengok Dia punya amalan dia amalan agama hak tu kalau dia salat lima waktu kemudian pergi berjamah di masjid kita tahulah maknanya dia orang yang menjaga agama tapi kalau dia pun duduk ai tak tahu orang azan tak pergi sembahyang lepas tu dok bomo siapa nak habis waktu pun duk bomo lagi ha, ada satu tempat saya pergi juga oh, banyak orang suruh so kita pergi ni kita pergi dia minta air tawar masa tu air tawar konon kononya ada orang tak dapat anak gitu orang kata pergi minta air tawar orang tu dapat anak saya pun pergi teman ya kita teman ha. pergi cari tanya gitu ramai orang ramai sampai pun kita berhenti masjid masa tu kita pergi sebelum Sebelum zuhur kita pun tu tunggu ambil nombor beratus ramai sampai zuhur sampai zuhur tu kita pun pergilah solat dulu kita solat lagi solat habis solat apa haji tu patah balik rumah dia tunggu lagi Ayuh orang tak berhenti dia pun tak berhenti lagi duk bomo Sampai dekat waktu asar kita pergi masjid sekali lagi apa kita pun tak fikir eh tok bomo tu pergi masa ya semalam esok kan kita pergi tak ni duk bomo kita balik duk bomo ni kita datang lagi pun duk bomo lagi patu sambil-sambil sembang dengan orang kampung situ tanya-tanya khabar Mereka kata mari mana buat demo ni kita temari, itulah rumah fulan bin fulan itulah. pasal kita ada orang minta tolong ambil air tawar dengan dia. Orang kampung terjawab, "Hmm, kita tak pergi pun pak dia." Orang luar hak pergi, orang kampung dah tahu dah dia macam mana, tak pergi. Saya pun ah sudah kata kata sudah. Tapi antara tanda yang kita kena tengok dia, orang ni dia memang ada panggil karamah ada. Mukjizat pun ada. Sihir pun ada. Kita kena beza tiga tu Nah Orang yang salih Allah beri kepada dia karamah Tapi mesti dia salih ha? Kalau dia tak salih Ahli maksiat Tiba-tiba dia berikan keistimewaan-keistimewaan Kan pelik tu Kita tak panggil dia karamah Boleh jadi pertama dia istidraj Istidraj ni Allah yang bagi Tapi sebab nak sesatkan dia dan boleh jadi juga dia guna sihir. Itu antara tanda-tanda yang -tanda kita boleh tengok. Jadi kalau dia tu kita tengok amalan agamanya kurang atau menyimpang, maka itu antara tanda pertama kita kena tengok sebelum kita pergi kat dia. Sebab ruqyah ni dia berlaku dengan sesuatu yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas tu kadang-kadang ada tanda juga dia suruh kita buat perkara-perkara yang khurafat. Seperti dia suruh semelih ayam jantan warna hitam, potong kuku, potong paru, patu kena pulak waktu malam, semelih dekat busuk. Benda-benda macam tu kan pelik tu. Ya. Kalau kita dengar macam tu ayuh Macam mana pula? Kenapa pula nak pergi semelih situ? Kenapa pulak pula nak potong kuku, nak potong? kepelik macam tu. Kenapa dia? Eh. Elakkan dia. Sebab dalam ruqyah ni tak ada ritual-ritual macam tu. Tak ada penyembahan, ni penyembelihan ni adalah bentuk korban. Dan kita korban hanya kepada Allah. Dan sacrifice, pengorbanan. Kalau kita macam kita nak raya korban depan depan hari ni, dia sebenarnya Allah Taala sebut dalam Quran, la yanala Allahu lahumuha wala dimahuha wala yanaluhu taqwa minkum memang tak sampai kepada Allah daging dia darah dia tapi yang sampai ialah ketakwaan kamu macam mana kamu pilih binatang yang nak dikorbankan macam mana kamu semelih di atas nama Allah dan macam mana kamu guna pula daging tu sebagaimana yang Allah taala izinkan jadi seolah-olah lepas kita semelih tu kita angkat ya Allah inilah pengorbanan yang aku persembahkan kepada kamu terimalah korbanku Seolah-olah macam tu Tapi kita tak buat lagu tu lah Sebab lembu tu besar tau nak angkat nah, Kalau kambing tu Nabi SAW sebelum-sebelum tu Ya Allah inilah korban yang aku nak sembahkan kepadamu Bismillahirrahmanirrahim Itu nilai pengorbanan Jadi kalau orang tu tiba-tiba pergi semula dekat busut lah Walaupun ayam Nah, kita dalam korban kita tak boleh lah ayam. Busuk tu macam Sepak, tempat, tempat, tempat uh, ha. uh, apa? sarang semut, sarang anak-anak, busuk S tu, dia uh, dia tu. Dia tu uh, macam buku tu. Uh, tu, ya? ya. tu, tu memang tempat orang minak-minak lagi tu, saya pun tak tahu juga kena tanya dia, dia uh, tahu lah tempat tu orang tak pergi ke, aku aku ke, ke macam dia dia Allah, orang kata lah, tapi saya pun tak tahu lah, jadi saya katakan. Dalam bab tu, hot plate-plate tu kita cuba elakkan. Itu kita cuba elakkan. Tak kata suruh bawa telur lah, bawa limau lah, bawa jarum lah. Haa, lepas tu? Tiba-tiba pecah telur, keluar jarum. Tak, dia kata tak. Saya suruh buat telur pun, saya tak mahu lah. Lepas tu dia kata, itu nak buat penyakit Ustaz. kan. Penyakit kanser apa mana, boleh. Haa, dia pindah masuk dalam tu. Kesian kat ayam tu kena buat zalim ke? Masa masa tidak tengah dulu, hmm. Ha? macam tengok kat sungai tu macam kotak atas waktu dia pasal benda. Rupanya lepas sebenarnya benda tu terlepas tu ayam dalam tu, hmm. dia kata macam memang ayam pun dia panggil tengah dulu pada ayam pitetan hmm. okay, tu lah. So apa dia uh, apa macam dimasukkan masukkan kat ayam tu aku nak. kat tu? Ayam tu memang jahat gila. Serius gila jahat <laughs> tak pandai. Kita, kita halo, <laughs> dia, kan? Jadi benda-benda macam benda tu waw, kan? ada tak agama kita aja? Jawapan ni tak ada. So kadang-kadang benda, benda macam ni memang menjadi pintu yang sangat Kalau panggil luas. Mudah sangat untuk ditipu oleh syaitan. Jadi kita kadang-kadang dalam bab ni kena banyak bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan minta untuk elak daripada sihir. So kalau uh, kita tak tahu, tiba-tiba lepas tu baru kita tahu, kita istighfar kerana masa kita buat kita tak tahu bila kita dah tahu kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang hmm. sakit tapi dia kena buat. Itu tak begitu simple Dia tak doktor. Dia tak Cepat sangat dia apa-apa sakit semua. Masa dia jumpa oh kena buat orang kena buat itu. Saya selalu jumpa orang Ramai. Ada ustazah pun pernah macam tu juga ada kawan zaujah isteri saya dekat sekolah tu sakit sikit dia kata ni kena buat lepas tu tak tahannya dia, dia pergi jumpa bomo bomo tu kata suami dia buat akhir sekali cerai dia ustazah pun, eh siapa kata eh macam mana kaki dia tak tahu apa dia tadi laki, <laughs> Allahu Akbar. Tapi begitulah. Jadi dalam bab ni kita cari, kita baca dulu apa per, apa uh, larangan agama dalam bab ni. Dan macam mana hukum dia lepas daripada ni kita bicara. Nanti tak habis buku kita ni. Okey. Setan yang terlaknat sama sekali tidak memiliki tujuan apapun dalam mengajarkan sihir kepada manusia Melainkan Agar manusia membuat sekutu untuk Allah That's the point Main point dia Syaitan nak suruh manusia ni syirik Macam mana syirik tu berlaku? Instead minta dengan Allah Dia pergi minta dengan syai syaitan Jadi dia tak kisah kalau dia nak keluar ke Dia nak masuk ke dia nak bagi nampak orang tu sembuh ke dia nak bagi nampak orang tu sakit ke dia boleh tipu je manusia yang penting matlamat dia nak suruh manusia ni minta kepada selain Allah di situlah talbis yang kita bincang kat tadi kadang-kadang benda ni dia buat dengan tak berlaku-laku tak jadi, tak jadi, tak jadi memang Allah buat ada ruqiyah tak berlaku sebab Allah masih belum nak izinkan dia sembuh ok tiba-tiba dia pergi dekat ahli sihir syaitan tu pun keluar Oh dia kata aku pergi kat ustaz tak jadi aku pergi kat ke... ni tu sekali pergi terus sembuh lalu. Ha. Ada setengah tu so, macam kita kata kalau lah kesembuhan itu menjadi indikator benar ataupun tidak nescaya yang padri padri guna salib tunjuk tu jadi tiba-tiba sembuh tu pun betul Kan? Ada je orang dipanggil apa dalam istilah Kristian? Uh, Exos Exorcism. Exorcism. Yes. Jadi bawa tunjuk salib je, oh tiba-tiba orang -tiba tu meracau, apa tu tiba-tiba sembuh. Syaitan tak ada masalah. Selama lagilah kuat dia percaya kepada salib tu dan lagilah syaitan happy. Kalaulah kesembuhan itu menjadi indikator, nescaya yang tu pun baik. Tapi tujuan syaitan ni, tujuan apa? Dia nak menyesatkan manusia dia baikkan supaya kita percaya kat dia. Iya. Ya. Lepas tu dia pun lagi, orang tu pergi Nampak lagi. Nampak duit lagi. Dia tipu macam tu. Sekarang ni ada pula tunjuk gambar je. Tak baca ruqyah Tak baca ayat Quran, tak baca doa, tak baca. Dia ambil gambar, gambar. Tok Guru dia, tunjuk macam tu. Dia pun tengok, oh syaitan pun takut dia. Tengok, oh tengok. Tok Guru dia syaitan pun takut kat Tok Guru dia. Padahal dia tak baca Quran, dia tak baca doa, dia tak baca apa-apa yang diperintahkan oleh agama. Dan tengok-tengok tu guru dia pula ajar ajaran sesat bagi contoh ataupun ajar ajaran memimpang daripada agama uh, tu sunnah. Ha, dia dia Akhir sekali, oh jadi ramai pengikut, ramai pengaruh. Dan kalaulah ke, macam saya kata kalaulah kesembuhan itu menjadi indikator nesaya, banyak ajaran-ajaran sesat boleh dikatakan benar disebabkan itu. Tapi indikator kita kebenaran ini bukan kerana sembuh. Ia adalah petunjuk Al-Quran dan juga Rasul. Nabi pun kena sihir. Kalau kita kata, oh, Nabi pun kena sihir. Takkanlah Nabi itu kena sihir kalau ha, kalau nak main buah tu habis lah. Tapi Nabi bertahan dengan sihir dia sehinggalah Allah Ta'ala turunkan ayat Quran untuk nabi ini sembuh daripada sihir dia. Baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman mengkhabarkan tentang Harut dan Marut. Firman Allah Subhanahu wa taala, <tik> "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur." Fayata'allamuna min huma ma yufariquna bihi bainal mar'i wa Apa maksud dia? Keduanya, yakni Harut dan Marut. Tidak mengajarkan sesuatu kepada seorang pun sehingga mengatakan sesungguhnya kami hanyalah cubaan yakni ujian bagimu sebab itu janganlah kamu kafir Maka mereka mempelajari dari kedua malaikat itu Sesuatu yang dengan sihir itu Mereka dapat menceraikan antara seorang suami dengan isterinya okay? Harut-marut ni malaikat ha, Dalam surah Al-Baqarah Allah Ta'ala sebut cerita tentang Nabi Sulaiman Asal usul berlakunya perkara ni kerana Allah Ta'ala turunkan dua malaikat ni sebagai ujian kepada manusia Jadi dia ajar ilmu sihir Tapi ni ujian ha, Lepas tu Nabi Sulaiman Ambil kitab-kitab sihir tu Nabi Sulaiman Kumpul tak dalam peti Tanam Bawah sehingga sana dia Sehingga tidak boleh didekati oleh mana-mana jin Pasal Nabi Sulaiman Tapi lepas daripada Nabi Sulaiman wafat Meninggal Jin ni, syaitan ni dia pergi bisik dengan manusia oh, Dia kata, mu nak tahu tak Nabi Sulaiman tu Kenapa dia berkuasa zaman tu Sebab dia ada kitab-kitab sehir di bawah Singgah sana dia Lalu dia tuduh Nabi Sulaiman Mengamalkan sehir Padahal Nabi Sulaiman ni Dia dapat mu'jizat Dia Nabi, dia bukan sehir Dia mu'jizat Lepas kita kata ada beza tadi Mu'jizat, karamah dengan sehir Sihir ni orang jahat. Nabi Sulaiman orang yang taat kepada Allah. Wajar. Dia pun Nabi dan dia diberi mu'jizat. Cuma syaitan ni, iblis ni dia bisik dengan orang-orang. Dia kata kalau kamu nak kekuasaannya Nabi Sulaiman, kamu pergi bawah singgah sana dia, kamu gali buku tu. Dan dia gali memang betul ada. Akhirnya mereka amalkan sihir. Dan orang Yahudi pun mengatakan Nabi Sulaiman mengamalkan sihir. Masa Yahudi. Lalu Allah Ta'ala sebut dalam Quran surah Ali Al-Baqarah ayat 102 ni kalau ayat dia panjang. Kalau kita baca ayat dia panjang tu Allah Taala kata wattaba'u ma tatlu asyayatin 'ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman walakinna asyayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as mereka ikut, dia tinggalkan Taurat dengan Yahudi Dia pergi ambil kitab-kitab sihir Dengan alasan Nabi Sulaiman pun amal sihir kata dia Allah taala jawab wa ma kafara Sulaiman Nabi Sulaiman tak kafir. Hmm. Walakinnasyayatin kafaru yuallimunannas sihir. Tapi sebenarnya syaitan-syaitan yang mengajarkan yang kafir tu mengajarkan sihir kepada manusia. Jadi asal usul sihir zaman tu bermula daripada malaikat yang Allah taala turunkan sebagai ujian kepada manusia. Ujian ujian sihir, sihir tu manusia. Ya manusia dia bagi tu supaya manusia ni, macam kita katalah kalau orang tanya kenapa Allah jadikan adanya arak adanya babi benda-benda yang haram why kenapa kalau Allah taala orang kata orang peram arak tu tak jadi arak tiba-tiba dia jadi cuka uh, cuka <cukur> terus daripada jus terus jadi cuka tak ada arak depan, tengah-tengah tu. Ya, kalau dia buat macam tu kan selamat. Tak ada arak. Tapi tak. Allah jadikan proses. Sebelum cukur, ada arak. Arak, jus. So, kenapa Allah Ta'ala jadikan benda tu boleh berlaku? Adalah kerana ujian bagi manusia. Allah bagi pulak rasa pulak tu, sedap pulak tu. Sebagai ujian pada manusia. Tak tahulah sedap lagu mana tak aje minum. Tapi kalau tanya brother Firdaus Wong tu dia kata memang sedap lah dia kata ha, zaman muka dia belum masuk Islam dia pernah minum dia kata tapi saya tak tahulah sedap lah mana kita tahu sparkling juice tu boleh lah minum kan tapi nak sebutnya apa Allah jadikan dia sama jadi Allah jadi babi banyak pulak tu biak mudah pula tu kalau nak pera lembu lambak nak pulak biak pera kambing mati lagi kambing tapi pera babi oh, biak, banyak nah ba Dia, dia bukan sebab makan tu dia belajar nah. nah kalau sebab makan Orang Islam lagi hebat Pemakanan dia nah. Makan halal ni lagi baik untuk badan nah, Tapi sebab dia dia mengaji Dia masa tu Zaman dulu dia makan babi pun Tak cerdik juga Kita orang Islam Tak cerdik zaman dulu Berlakunya renaissance eh. di, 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 Renaissance dekat Europe tu Adalah, ada daripada Islam Bawa pergi sana nah. So bukan sebab dia makan Sebab tamadun ilmu tu Cuba kita nak kata why benda tu Allah jadikan ada sebagai ujian bagi manusia. Dan sama juga dengan si, sihir. Baik. Allah Subhanahu wa taala kata sampai Allah Taala berfirman walaqad alimul man ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Dan sungguh mereka telah meyakini bahawa Barang siapa yang menukarkan menukarnya yakni kitab Allah dengan sihir itu maka tiadalah baginya keuntungan di akhirat. So dalam di hujung ayat ni Allah Taala kata siapa tukar kitab Allah dengan sihir maka dia tidak ada bahagian di akhirat nanti. Yang saya kata tadi orang yang guna sihir dan dia dapat kebaikan dari sihir maka dia dapat kesembuhan tu tapi yang dia bayar adalah agama dia dia jual agama untuk beli kesenangan dunia kita menyaksikan banyak di antara orang-orang yang sesat masuk dalam ilmu sihir dan mengira bahawa itu hanya haram sahaja dan tidak menyadari bahawa sihir itu adalah suatu kekufuran. Ada orang kata sihir ni boleh tak boleh? Tak boleh haram. Haram saja tu belum cukup lagi. Siapa yang terlibat dengan sihir bukan sekadar haram, dia malah ku kufur. Kerana itu mereka masuk mempelajari asimiyah itu simia atau apa? Simia adalah sihir bentuknya adalah menciptakan gambaran-gambaran ilusi pada yang pada hakikatnya tidak mempunyai tidak punya wujud secara material bentuk sihir. Bahkan melakukannya padahal itu murni sihir yang ini betul-betul sihir yang mengikat. Perasaan antara seorang suami dari istrinya adalah sihir Begitu juga cinta dan benci kepadanya Dan hal-hal serupa yang berwujud kalimat-kalimat Yang tidak dikenal maknanya Kebanyakan adalah syirik dan sesat Kalau orang kena Kena Sihir Simptom, simptom sihir. Lah, sebab Zatih, Zatih lah. Kalau Allah Alam dia banyak sangat banyak. Nabi sendiri saw dia Nabi ni dia jadi macam nampak benda dia tak uah. Waktu Nabi kena sihir tu dia seolah-olah dia tengok dia, dia pergi, rumah isteri dia, pergi dia rumah isteri dia dia bersama dengan isteri padahal dia tak pergi dia rasa jadi macam macam gitu. Itu waktu Nabi tu. Jadi orang kadang, kadang dia jadi Bingung, jadi gitu Hak sakit tu ada yang sakit atau macam-macam Pergi -macam. cek doktor Doktor kata tak ada Tengok, sakit Kawan saya, Dia hmm. cakap dia terus malas nak tu, Dia rasa badan dia panas Lepas tu dia jumpa suami dia Dia marah-marah hmm. Dia memang nak, dia nak Yang penting seher ni dia memberi Mudarat dalam bab agama Dia nak kita ni sesat tu je dia nak Mudarak dia tu kadang-kadang dia bagi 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 suruh pisau. akhir sekali orang tu pisah kalau dia berpisah sekalipun tapi masih jaga agama dia okey orang yang kena sihir dia sabar dengan sihir dia dia diberi pahala tapi jangan sampai dia dijual agama dia untuk selamat daripada tu ha kadang-kadang syaitan nak benda tu je baik jadi begitulah juga dalam bab ni kita kata Sihir pemisah ada sihir yang pengikat kasih pun ada dua-dua eh aku panggil apa minyak pengasih ha minyak minyak guna-guna dah -guna. calik tu tiba-tiba teringat aja kau orang tu ha tu pengikat kasih sihir juga nah kenal ha. kena kena tu memang apa yang dia ingat tu syaitan Ha. Ya. Ustaz, ya. Iya, sekarang ni yang yang masalah Sekarang ni yang masalah dia Sihir dah dikomersialiskan yeah. You beli, you spray je You pakai je Yang ambil, you spray dekat bini you ke You spray dekat awet ke Tiba-tiba nah, tiba -tiba dia tengok tengah-tengah je Padahal syaitan lah ha, syaitan nak pergi bisi, bisi kat dia ha. jadi dia nak suruh mudarat kepada kita tu dia guna khidmat syaitan Ha? tak ta, ta, ta Dia kalau nak suami cara lain, tak pakai spray. Nabi tak ajar spray tu, tak ajar. Ha. Minta doa, bangga tahajud sama-sama ha, jadilah ha, makan pun sama-sama tak lah terus spray-spray kalau tidak ha, Nabi pun ha, isteri, Nabi pun pernah kan dia mengajuk dengan isteri dia ha, pernah kan Nabi hampir-hampir nak ceraikan ya, isteri dia ha, kalau tidak masa tu Nabi pakai spray tak? tapi Nabi tak pakai lah spray Ha, tak ada. Lah maknanya benda begitu guna-guna Nabi tak guna. Tak ada. Tidak ada dalam agama. So mengikat kasih pun tak boleh. Nak memisahkan orang pun tak boleh. Jangan guna khidmat-khidmat macam tu. Yang sekarang ni commercialize. Aura dia guna nama istilah aura lah. Sebab dia rasa macam tu haram jelah betul lah. Ha. Dia haram je dia tak rasa benda tu pukul. Ah ha, betul. Dia tak rasa benda tu mudarat dia agama. Dia hanya rasa kita mudarat dia seolah-olah kita menyakiti orang sahaja. Yeah. Sakit ke orang, kita pergi pukul orang, kita bunuh orang. Tak sama dengan kita pergi sihir orang. Orang tu tetap mudarat. Dia dapat mudarat. Tapi kalau sihir, mudarat yang lebih besar adalah mudarat agama. Akidah. Itu bahaya. Baik. Hai, memang sekarang ni saya tahu ramai orang ni jual khidmat sihir online pun ada. Ha, khidmat dia buang saka harga sekian, mohon ni sekian, buat sekian. Pakai WhatsApp je. Ah, ha. Shopee pun ada. Selamatkan diri, berpegang teguhlah dengan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Gitulah. Kalau dia Allah Taala tutup hujung ayat tadi, ya, kalau kita tengok ayat tadi, muka surat 13, nota kaki bawah sekali. Okey. Ayat dia apa dia? Ayat dia wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah. Maka kalau kita tengok terjemahan dia cuba baca. Siapa nak baca? Ambil satu, dua, tiga, empat Lima daripada bawah Muka surat 14 tu Terjemahan dia tu Ataupun ambil enam, tujuh Sebab itu janganlah kafir, maka Siapa dia? Jumpa Siapa jumpa dulu dia baca Muka surat 14. Maka mereka mempelajari dari kedua malaikat itu sesuatu yang dengan sihir itu mereka dapat menceraikan hmm. antara seorang kepada seorang pun kecuali dengan izin Allah. Dan mereka mempelajari sesuatu yang memberi eh, Tinggal satu bahagian tadi. Mereka dapat menceraikan antara, antara, antara suami dengan, istrinya. dengan istrinya. Ha. Dan Hmm. kecuali dengan izin Allah. Allah tutup ayat ni, sihir ni dia tak akan berlaku pun pengelainkan dengan izin Allah. Kalau dia berlaku pun Allah izin, kalau Allah Taala tak izin tak akan berlaku. Ujian untuk dia lah. Macam Nabi lah. Jadi maknanya apa? Boleh berlaku tapi dia tetap juga dengan izin Allah. So, di saat kita nak lawan sihir, kita kena pergi kat siapa? kembali kepada Allah Sebab dia tak akan berlaku Melainkan dengan izin Allah Jadi Allah tutup dengan itu Supaya bertambah keyakinan kita bahawa Apapun manfaat dan mudarat dalam hidup ni Kita mesti bergantung kepada Allah Baik Hukum had Atas orang yang melakukan sihir Adalah dibunuh Pelaku sihir Pelakulah, bukan pengguna-pengguna pelaku orang yang buat sihir pengamal sihir tu okey dari sudut agama hukumnya mesti dibunuh dibunuh hukum dia kerana sihir itu adalah kufur kepada Allah hukumnya seolah-olah seperti hukuman murtad kerana dia kufur atau menyebabkan kekufuran Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ijtanibu sab'al mubiqat jauhilah tujuh dosa yang membinasakan dan baginda menyebut salah satu di antaranya adalah sihir. Maka hendaklah seorang hamba takut kepada Tuhannya dan tidak masuk ke dalam sesuatu yang dapat merugikan dunia dan akhiratnya. Dan diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya baginda bersabda haddus sahiri darbatun bisayf hukuman bagi seorang tukang sihir adalah dipenggal dengan pedang hmm. eh kalau dia bertaubat dia ha, mengaku ah dia, dia mengaku lah. taubat tak apalah ha, ha. kalau dia taubat okay lah kalau dia uh, panggil tak taubat ataupun Uh, dia tetap walaupun setelah tu dia tetap nak buat sihir dia maka dia dihukum sebab tu kalau ustaz siapa dekat Indonesia sebut ustaz Firanda ke siapa anehnya ni kalau dalam agama dukun bahasa kita dukun pun sihir juga kan dukun Indonesia panggil suku, dukun santet ke panggil apa nah dia kata orang kat sana dari sudut agama kena penggal mari pak kita cium tangan <laughs> nah oh pak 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 dukun si utang si kan kita setengah tengah guna nama ustaz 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 padahal dia ada benda-benda macam ni itu yang pelik dari agama sebenarnya kalau orang ni sihir dia tetap tanah tinggal maka dia dihukum bunuh akan tetapi yang benar bahawa hadis ini adalah perkataan junduk tidak marfu' daripada nabi pun begitu hukumnya tetap dibunuh okey dari Bajalah bin Abdah berkata atana kitab Umar bin Umar radhiyallahu anhu Qabla kematiannya bersanah aniqtulu kulla sahirin wasahirah Kata Bajalah bin Abdah surat Umar radhiyallahu anhu datang kepada kami setahun setahun sebelum beliau wafat yang isinya hendaklah kalian membunuh setiap tukang sihir baik lelaki ataupun perempuan Dari Abi Musa radhiyallahu anhu dia berkata bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Salasatun la jannah khamrin wa qati'u rahim rahimin wa musaddiqu Tiga orang yang tidak akan masuk syurga Pertama pencandu minuman keras pemabuk lah orang yang edik edik mudamin tu apa edik bahasa kita apa ketagih penagih penagih minuman keras yang kedua orang yang memutuskan silaturrahim dan yang ketiga orang yang membenarkan sihir membenar ni maknanya mempercayai dan membenarkan dia kita ni orang yang pegi, orang tukang sihir kena bunuh dah. Orang pergi caya pula guna khidmat sihir. Maka ini tak masuk syurga. Yeah. Dalam hadis riwayat Imam Ahmad. Okey. Kata kemudian dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kalau dia atau sorry dalam hadis yang lain Nabi SAW pernah sebut dia telah kufur man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad siapa yang pergi mendatangi dukun dan sihir dia percaya kepada apa yang dukun dan sihir tu bagi tahu maka dia telah kufur dengan apa yang diturunkan oleh nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saya baru ni pergi dekat Ramadan baru ni. Hmm. Ada orang uh, panggil kita duduk lenguh-lenguh tubuh dia mari. Ustaz mari sana urut. saya pun orang nak urut bagi ya. Lah. Oh, dia pun pegang tu. Oh, dia kata ustaz ni ada gini, ada gini, ada gini. Macam-macam pulak dia ni bagi tahu aku. Lepas tu dia kata, ustaz, ustaz ni darah rendah ni dia kata. Saya dalam hati, aku makan ubat darah tinggi, muka tu ubat darah rendah macam mana? Tapi nak sebutnya kalau kita dalam hati kita hmm, dia ni ni. Jadi kita tak percayalah kepada dia. Setengah-setengah orang tu bila dengar gitu, awak ni macam ni macam ni. dia pun jadi, oh, percayalah, percaya. Kan? Dia jangan percaya benda tu. Jangan Nabi tak bagi pun percaya. Betul. Jangan pergi jangan yang paling betul sekali. Betul. Ha. Jangan pergi ni kat Allahu Akbar. Macam-macam. Kalau kita kata dia ni tok mau hak mana tok uruklah, tok uruk. Lepas tu baca bismillah bismillah jampi dia tu baca subhanallah alhamdulillah sambil-sambil uh tu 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 sikit. Ah kita kata ni tu kau uh, pandai rupiah sikit-sikit tak apalah. Ni dok macam-macam boleh bagi tahu pula kita. Patu riwayat hidup lagu mano, patu gini gini. Ah saya macam scan lah. scan. Mai scan mana scanner dia tu. itu eh, dia ada lah. dia ada tanda-tanda kat kanan kedudukan baby kau gapo kepala bentuk-bentuk ha bentuk melainkan dia macam orang melenggang zaman dulu <tik> melenggang tahu melenggang Lenggang perut tahu ingat saya buat kan masih lagi masih mak saya dulu masih? ah nak nak dia dia duduk dengan nenek mak saya dulu boleh kita pergi boleh tak ustaz nanti dulu nak cerita mak saya ni dia duduk dengan nenek baru ni kebetulan tu dekat perkampungan saudara topik saya ni topik saya khurafat bab kelahiran dengan kematian ni saya bab khurafat saya pun ceritalah bab khurafat si bab khurafat ni antara bab khurafat ni dia panggil melenggang perut oh, yeah. melenggang perut ni sebab dia apa Melenggang perut ni bukan dohol tu thing tu macam ada kepercayaan pelik di situ contohnya mula-mula dia kena letak kain tujuh lapis Lepas tu baru yang takai tu angkat satu-satu Lepas tu tak apa lagi Lepas pada tu Habis tu dia ambil pulak buah kelapa Dia golek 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 Lepas tu dia pun gelek lepas kelapa tu Kalau mata Mata kelapa tu duduk alik atas Anak lelaki Kalau mata mata kelapa tu Duduk alik bawah Anak perempuan Jadi mak saya kata hmm, Kalau ngah nak tahu dia panggil saya ngah lah Kalau angah nak tahu Bak-bak ni kena tanya Umi Pasal Umi ni besar dengan dipanggil Tok Hawa Tok Hawa nenek dulu dia bidang kampung Bidang kampung ni macam-macam dia punya ritual-ritual Petua-petua ritual-ritual tu kepercayaan-kepercayaan yang pelik lah So kadang-kadang orang kebak kepercayaan tu dah tak ada Tapi amalan ritual tu masih ada So kalau boleh kita kena elokkan lah. sebab kadang-kadang ritual ni Benda macam kita kata hak sebelum ni lah Uh, asalnya orang tiup lilin kat Kate Happy birthday dan sebelum tiup tu dia buat wish. Nah. So apa? Make a wish lepas tu tiup lilin. Ritual tu sebenarnya sumber dia asal usul dia yeah. adalah ritual orang penyembah api. Sebab orang penyembah api dia tiupkan permohonan dia dalam api sebab api tu tuhan dia. Lepas make a wish dia tiup. Mana tiup permohonan doa dalam api tiup kepada Tuhan dia so kita ni tak ada lah niat lagu tu mungkin orang kita cuma ritual tu orang kita buah so apa hukum dia ha. hukum dia man tashabbaha biqawmin um fahuwa minhum Nabi SAW kata siapa yang menyerupai satu kaum dia termasuk kaum tersebut kita minta berlindunglah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin dia tak minyak pada apa tu tapi soalan muti minta dengan siapa kalau dia tiup aja tak minta apa-apa tiup saja tiup saja baik dia pasang lampu tutup lampu ni mudah sikit tak payah tiup tak tapi kadang-kadang ritual tu base dia atas sana kalau saya lah potong kek jelah tak payah tiup tak payah tiup tak payah lah tak payah tak payah eh sejak covid orang dah tak tiup dah ha pasal pakai tutup ni bagus juga covid ni bagus covid ni Lepas tu kalau kita Bukan fikir tu, pula tu, uh. Memang Nabi tak benar pun tiup tiup apa tu minuman ni kan? Sunnah kan benda mana? Ni kita pasal ada bakteria-bakteria ni -bakteria, kita pula gitu. Yes, ha yes, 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 yes. oh. oh, sedap pula. Oh, pakai gigi palsu cabut dengan gigi tu tak, tak baik. Macam baik. Uh, uh. Baik. Kemudian dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dengan sanad marfu ar-ruqa wat-tama'im wat-tiwalatu syirkun kata Nabi sallallahu alaihi wasallam jampi-jampi tamimah dan juga tiwalah adalah termasuk syirik Atiwalah At dengan mengkasrahkan ta dan memfathahkan waw faham ke tak? tak eh? faham? mengkasrahkan ta. Maksudnya apa? Kasrah, kas, kas, kasrah. kasrah tu? Mari kas, bawah bawa, bawa. Ha. Ha. Fatah, ha. Memfathahkan waw. Maknanya bacaan dia tiwalah. Tiwalah. Dia, dia cara baca. Ha. Kasrahkan ta dan fathahkan waw. Maknanya ta waw lam ta tu kan? Ta tu bagaimana? kasrah bagi bawah. Wow tu bagaimana? Atas. Atas. Cara baca dia tiwalah. Tiwalah adalah salah satu jenis sihir yang menyebabkan bertambahnya cinta seorang isteri kepada suami. Itu ah, saya kata tadi. Ha. Ah, dia buat sihir ni, hak cerai pun boleh jadi, hak ikat kasih pun boleh jadi. Wujud. Wujud. Wujudlah jenis sihir mengikat kasih ni. So dia verb lah ustaz ni. Eh? ni. Verb ke oh, yeah. perbuatan. Ha, perbuatan. Hmm. Ha. Tiwalah sejenis perbuatan yang bukan bukan kita kata nak suruh suami kita sayang kat kita tu sihir dah. Ada perbuatan perbuatan sihir. Perbuatan sihir. Alah macam gini lah sihir penunduk lah masa kita kan panggil. Hmm. Dia oh. Dia apa oh, penunduk lah, pengasih lah macam-macam dia bagi nama. Nah. Iya. Allah bagi sebagai ujian. Benda siapa dia yang buat. Yang sihir ni tahu, eh? Siapa yang belajar untuk usia, untuk sihir dia orang memang tahulah semua. Ah dia tahu. Kalau orang yang belajar agama dia tahulah. Pada dia dia tak panggil lah benda ni tewalah. Mungkin dia panggil benda lain. Waktu hmm. saya nak kahwin, ada orang offer saya. Ha dah dahsyat. Dari so, tu saya kahwin, sure. Lebih, sure. Eh, Memang.. Yeah. dia Sampai.. dia ni, kena lah, saya kenal dia bilang. Ha. Se sebelum saya kahwin, dia mandikan saya tau. Mandi bunga. Mandi bunga. Mana bunga. Ha. Saya pun ha. kan ikut aja. saya menjaga hati orang tua kan Yang ha. dia ambil pergi tujuh masjid lainan lah ha. air bunga mana-mana hmm. dia cari bunga yang susah-susah dapat yeah, dia ya, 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 hmm. so mandikan saya Sebenarnya sebuah bunga tu, dia suruh saya buat untuk suami tu duduk saya. Ya betul. Duduk, duduk, Tunduk dekat saya. Dia saya, <laughs> dia macam tu. Dia kadang-kadang ritual tu dia nak suruh buang sial lah. Dia percaya macam-macam. saya tak buat dah. Jadi benda-benda gitu sebenarnya banyak sangat dalam masyarakat kalau kita tak tak itu. Hmm. Baik. Jadi macam kita kata tadi eh? Sihir untuk penyebab cinta Mana tunduk lah, pengasih lah Macam-macam lah istilah dia Tamimah pula Adalah biji-bijian Yang dikalungkan Oleh mereka yang jahil Pada diri mereka dan Anak-anak mereka Serta binatang ternak mereka Di mana mereka mengira Bahawa itu dapat menolak Penyakit AIN AIN Tangkal tangkal lah. Kan ada kadang-kadang kan, kad, kad kita pakai tu ada setengah-setengah tu dia ada biji dekat dekat benang. Lepas tu dia pakai ikat dekat tangan. Pakai ikat dekat sini. Dekat perut pun ada. Kita pernah kat sekolah tu budak tu sakit sikit je. So bila kita tanya selidik-selidik dia kata dia pakai dia, dia pergi tu sakit lepas tu ayah dia bawa pergi jumpa bomoh bomoh pusu pakai tangkal tu. So kita kata potonglah kita buanglah. Kita pun Ah. Ha. Hmm. Ini, <laughs> ini. Ki, kita kata baca ruqyah lah Benda dah ada dalam agama kita Tak payah Bisa kita nak saya. pergi Macam, tahu, tak tak tahu, tak tak tahu. Tak Dia bukan masalah suka sebenarnya Dia, dia, dia ni orang, dia dia orang awam ni kadang-kadang dia, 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 dia ikut je dia, dia, dia ikut je dia, dia, dia tak tahu Kalau kita pantang Pasal tu pak Oh, tu tu khurafat hak kita bincang Bagi baru ni ah. Ya? Tanam uri dengan pensel. Ha ah, uh, ah, uh, betul. Tanam uri dengan pensel. Anak suruh cari cerdik, tanam anak ta tanam Tantai. dengan pensel. Ha, kalau nak nak pandai matematik baik tanam kalkulator tu. <susuk laughs> Fizik punya. <laughs> Admit tak payah dah pakai kalkulator. Masuk mana kalkulator? ada dekat uri saya. Benda-benda macam ni, dia sebenarnya bukan, kita mungkin kita dengar dalam keadaan kita mungkin ketawa orang tu seronok ni Pasal nampak macam tu, tapi sebenarnya uh, Kefahaman agama ni satu nikmat Bukan hari ni kita dapat tahu macam ni, dah Kadang-kadang orang yang mengamalkan tu orang yang lagi pandai daripada kita Lagi faham daripada kita, tapi tetap juga terjerumus Sebab tu kita minta lah taufik dari Allah Subhanahuwataala supaya Allah jaga kita daripada perkara-perkara ni dan Allah dia isu dia sebenarnya bila saya dah bincang-bincang dalam bab khurafat ni isu yang pokok yang kita kembali ialah mentauhidkan Allah. Kita nak lari daripada khurafat kalau kita lari. isu yang paling utama ialah sejauh mana kita meletakkan diri kita hanya minta kepada Allah, hanya beriman kepada Allah, kita nak faham ayat iyyaka na'budu wa iya kana Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah dan hanya kepadamu ya Allah kami minta pertolongan. Jadi kita bukan masalah. Saya begitu gindak cerita isu dia ialah Allah nak suruh kita minta kat dia. Kalau kita sakit minta kepada Allah kesembuhan. Kalau kita susah minta daripada Allah kesenangan. Kalau kita fakir minta daripada Allah kekayaan. Kerana Allah ni dia melengkapi semua hajat kita. Apa yang kita nak, semuanya ada pada Allah. Karena dia adalah Allah, Tuhan, alam semesta. Jadi pokok pangkalnya, kalau orang tu dia tak yakin dengan Allah yang tu yang dia nak gunakan benda-benda lain. Kalau dia ni, tauhid dia tu, Masya Allah, dia faham tentang tu, apa yang menghalang dia daripada Allah? Tak ada. Mintalah kepada Allah apa saja yang dia nak. Dan keyakinan dia kalau dia tak dapat pun kerana Allah yang tak bagi dan ada sebab dan hikmah. Dia yakin Allah. Siapa kau Nabi Ayub AS sakit ni daging puluh. Tapi tetap dia beriman kepada Allah. Sabar. Ada seorang sahabat waktu dia di pulau kan Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Waktu dia di pulau dalam kisah perang Tabuk, orang datang kepada dia, Kaab ke siapa dah seorang lagi tak ingat Kata kalau Muhammad pulau dia tak join, kamu dia tak join ha -ha. Lepas tu orang datang surat daripada Parsi jemput dia Kalau Muhammad pulaukan kamu datanglah kat kami Kami akan layan kamu dengan terhormat Dia koyak surat tu Dia kata surat ni lagi bala besar daripada Nabi tak cakap dengan aku Pasal apa? Dia, dia tahu keutamaan dia adalah dengan Allah So kita ni sebenarnya bila kita cakap benda-benda ni bukan kita nak bala dengan orang sebab kita nak ajak orang kita kembali kepada Allah. Pada Allah tu ada semua hajat kita. Ni kita nak selamat daripada sihir, ada ruqyah, ada ayat Quran, ada doa. Allah tu dia kata dah tak akan berlaku sihir kalau dia tak izin. Kalau dia berlaku tu adalah sebab Allah nak uji kita. Ha, so kekuatan kita sebenarnya ialah pada tauhid kita soal tangkai, tangkal, azimat, tali, temali, macam-macam ni. Allahu Akbar. Kadang-kadang kita tengok orang tu benda tak tak masuk akal. Ha, kadang-kadang letak ikan puyuh dalam rumah, curi tak masuk dia tu. Ha, kalau gitu baiklah aku puyuh tu letak kat bank negara, bukan apa lah. Ha, tak ada si tipu si. Tak payah depan. Tak puyuh, ikan puyuh dua ekor yang tepi pintu masuk bank. Besar. Ha. Tapi begitulah peliknya orang manusia ni. Minta hmm. dengan Allah. Jadi kadang-kadang melibatkan budak-budak. Lahir tu ke kecil lagi. Dia pun dah ikat tali temali mali semua. Ha, tangkal. Tapi kadang dia benda ni ada. Dia unsur dia sebenarnya mari daripada ajaran-ajaran lain. Kadang-kadang ha, saya kadang -kadang tengokkan orang dulu kan kalau nak pergi perang kat, bini dia ikat tali kat tangan. Ha, dia kata ni luck dia, ni luck dia. Nasib baik dia. Lepas tu nak pergi bawa pun bawa nak hak lah, kitchen lah, apa lah, apa ni untuk nasib baik dia. Apa-apa minta dengan pegang lah, nak gitulah. Hmm. Tak ada. Kita dalam agama Allah tempat kita bergantung. Hmm. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Allah tempat bergantungnya segala sesuatu. Kalau kita nak gantung sebagai hiasan macam apa tu orang tu kat telefon tu ada gantung-gantung tak ada masalah. <laughs> Betul tak? Ha, macam tu, Zandra ada tu Tak ada masalah Pasal kita tidak meyakini dia memberi manfaat dan mudarat Tapi ni tiba-tiba Kalau dia gantung, dia kata telefon dia tak akan dicuri So itu dah melebatkan satu kuasa Yang melindungi dan memberi manfaat dan mudarat Yang tu, tak boleh sebab Kuasa tu milik Allah Kita nak kena faham hak Allah Sebab syirik ni saya Ingatkan senantiasa Kita tak akan faham syirik Sehingga kita faham apa itu hak Allah kerana syirik itu ialah meletakkan bagi Allah rakan kongsi. So, apa hak Allah sebenarnya? Hak Allah ni ada tiga hak dia paling utama. Pertama, hak disembah. Apa jua bentuk penyembahan kita buat kepada selain Allah nama dia syirik. Sebab hak disembah tu hanya Allah. Mana bukti dia? Iyaka na'budu. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah. Hak Allah paling pertama Ialah untuk dia disembah Semata-mata Tak ada dalam bumi ini Tak ada dalam alam semesta ini Sesuatu pun yang berhak Untuk disembah Didoakan kepadanya Minta kepada eh, Untuk disujud padanya Melainkan Allah Itu hak Allah Nombor satu Hak disembah Yang kedua Hak kekuasaan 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 Mentadbir alam maksudnya Mencipta Menguasai, mentadbir alam semesta Ni hak Allah semata-mata Siapa yang cipta langit dan bumi? Allah, Allah. Allah. Tak ada selain daripada Allah Siapa yang boleh memberikan rezeki? Hanya Allah Hak Allah ini, yang ini adalah Rububiyah dia Allah. Rab Hak ketuhanan Dia suka kekuasaan sebab itu jangan di, disandarkan kekuasaan dalam alam ini kepada selain Allah. Tak boleh. Sebagai contoh, ada tiba-tiba dulu pak kita kemarau. Mari seorang pak kita, lepas tu hujan. Oh. Lepas tu dia kata, hujan ni turun sebab dia ni lah. Hmm. Ya. Janganlah sebut nama masuk dalam live ni. <laughs> Saya kena potong nanti Tapi saya nak sebut Ada orang yakin macam tu Nabi Nabi Sallallahu alaihi wa Nabi ni Berlaku gerhana zaman Nabi Pada hari berlakunya gerhana Anak Nabi meninggal Orang pun kata eh, Gerhana ni berlaku sebab Anak Nabi meninggal So dia orang kaitkan berlakunya gerhana kerana manusia ni. Anak Nabi meninggal sebab tu gerhana. Nabi naik mimbar, Nabi kata sesungguhnya matahari dan bulan itu dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Dia tidak gerhana kerana kematian seseorang. Dia gerhana kerana Allah. Kena kata macam tu. Dalam satu hadis yang lain Nabi SAW kata Pagi ni ada orang pagi-pagi beriman dengan bintang Kufur dengan Tuhan Siapa-siapa yang kata mutirna kami ditimpakan hujan Turun hujan ni sebab bintang sekian dan sekian Maka dia telah kufur kepada Allah beriman dengan bintang Nabi kata macam tu Sebab tu bila sunat kita baca lepas daripada turun hujan kita kata apa? Ah sudah. Ah, tak ingat lagi tu. <laughs> sayyiban nafian tu waktu turun hujan. Masa hujan turun. Habis hujan turun kita baca apa? Alhamdulillah. Cuba ingatkan Allah Allahumma sayyiban nafian tu turun hujan waktu tengah turun. Mutirna. Tak tahu. Ah. Mutirna bifadlillahi warahmatih Kami ni hujan di hujan turun ni dengan sebab kelebihan dan rahmat Allah Nabi aja bila turun hujan kita kena kata hujan ni turun sebab rahmat Allah Bukan sebab mana-mana orang Tak ada, tak ada kalau pembenihan hujan sekalipun kita tak kata turun ni hujan ni sebab ada orang pelaku pembenihan hujan. Kalau Allah Ta'ala tak izin, dia capuklah garam banyak mana pun atas tu. Tak <tuk> jadi juga. Tak turun juga. Ada je pembelihan awan yang gagal. Betul tak? Jadi kita kena kata, Allah yang bagi. Ni tauhid kita ni. Jangan disandarkan kepada selain dari Allah. Sebab tu fitnah dajjal ni bila dia datang, dia datang hujan turun. Bumi yang tandus jadi subur. Harta-harta daripada bumi keluar Orang kata ni sebab Dajjal ni Dan lagi bahaya dia tak guna pun nama Dajjal Dia tak ada name tag aku Dajjal Tak ada Dajjal dia bukan datang dengan ngaku nama Siapa nak mengaku Dajjal sebab dalam bahasa Dajjal ni maksudnya penipu. penipu Bukan dia dah damo dia Dajjal Tak ada Kalau Dajjal semua orang tahu belaka Dajjal ni sifat dia penipu, dia mengaku sesuatu yang bukan milik dia. Apa dia? kekuasaan Tuhan Sampai dia boleh menghidupkan orang mati Bahayanya Lagi ramai orang ikut Oh dia ni boleh macam ni macam ni macam ni Nabi kata Mengingat Tuhan kamu ni tidak mata dia Apa panggil apa? Cemeh ke rosak sebelah ha. Itu hak Allah yang kedua Pada kekuasaan Jadi hari ni dia dapat zuriat ko, dia apa dapat rezeki ko, dia dapat kerja ko, dia dapat hujan ko, dia sihat ko, dia sakit kau. semua kali kita kena kata Semua ni datang dari Allah Baik Hak yang ketiga Hak yang ketiga Yang menjadi hak Allah ialah Nama-nama dan sifatnya Yang khas untuk dia Tidak boleh disandarkan kepada selainnya Hah? Hak nama-nama dan sifat-sifatnya Mana yang maha memberi rezeki itu siapa? Allah aja jangan kata orang lain bagi rezeki. Yang memberikan keamanan kepada kita, yang Maha melindungi kita, Allah semua tu. Dan kita tidak menyerupakan Allah dengan mana-mana makhluk pada nama dan sifatnya. Itu hak Allah lah kata. Tiga tu menjadi hak khas mutlak milik Allah. Jangan diserahkan kepada selain Allah. Baik. Okey dan ketahuilah sambung bahawa banyak di antara dosa-dosa besar bah bahkan majoritinya kecuali sedikit darinya yang tidak diketahui oleh banyak orang dari umat ini bahawa dia haram oh kalau buku ni kata tadi zandra kata kita tahu haram je tak tahu kufur dahsyat lagi majoriti orang haram pun tak tahu dia ingatkan benda ni boleh ha, Ingatkan benda ni macam gi, Cari tu bomo biasa je Kalau kita pergi jumpa doktor Cuma boleh lah Takkan kita pergi tak jumpa bomo tak boleh Dua-dua tu usaha ha, Dia kata gitu ha, Dia kata sama je Kita pergi jumpa doktor dengan kita pergi jumpa bomo ha, Sama Tak sama Hak ni dia panggil sebab-sebab syari syari'at diizinkan kita menjadi mencari sebab-sebab yang ada dalam syariat makan ubat Nabi suruh sebab tapi diizinkan oleh syariat doa sebab yang diizinkan syariat berbekam sebab yang diizinkan syariat makan ubat ni mana makan apa panggil kashtul hindi ke ka, habbatus sauda ke madu ke ini diizinkan oleh syarak maka bila kita ambil ubah atau pemakanan-pemakanan yang boleh menyebabkan tubuh kita react apa react dengan perkara-perkara tersebut maka diizinkan oleh syarak selain daripada ruqyah dan sebagainya tapi kalau bab bomo-bomo ni sebab kalau pergi jumpa doktor itu termasuk dalam yang zahir tapi kalau pergi jumpa bomo dia bukan yang zahir dia dah termasuk benar ghaib Ni benda benda ghaib, benda ghaib ni dah masuk perbahasan alam lain dah. Macam ni kan? Hmm. Uh, satu sebab saya pernah dengar kalau kita betul-betul percaya benda tu, yang hmm. kita kata memang uh, kita jumpa sihir ni benda tu yang tolong kita. Itu buat yang kita kukuh. Tapi hmm. kalau kita berpegang macam kita masih percaya Allah, kita masih percaya nama Allah, cuma kita kata, -kata ini ikhtiar. Hmm. Dia termasuk kalau kita kata macam tu kita pernah bahaskan syirik yang kecil. Masih juga, masih juga. Tapi kena hati-hati sebab dia borderline terlalu sangat halus. Lama-lama dia kata, "Eh, aku bila berlaku pula aku nak pergi kat sana eh." Sebab kita jadi. So dia dah ikat sebenarnya mulut dia je yang kata dia kata tak percaya. So, thinking dia first, dia dalam kepala dia Aku pergi hari itu jadi ha, Maknanya dia letak Dia ikat dengan sesuatu Kita je kata Oh, aku aku tetap kata Tuhan, tetap kata Allah, bukan dia. Tapi orang benda tu berlaku balik kat kita ataupun lepas kita kita pun ingat kat dia. Ha, dia mencari Ah, mencari. Ha, mencari, mencari benda tu. jumpa yang uh, ni dia hmm. ada orang in between. Yang kononnya dia bercakap dengan orang tu, orang tu jadi macam orang yang suka. Hmm. Ha. Apa panggil tu ustaz? Dia panggil, dia panggil medium, yes. Yeah. Ha. Orang tu orang betul ke? Orang, orang, manusia. Yeah. Nur, bahasa kita orang panggil menurut ke panggil? Ya. dia mana dia tu ruh masuk kat dia. Waktu dia jadi peran. Dia baca baca baca, tiba-tiba dia jadi orang lain. Ya, Benda-benda macam tu kita elaklah. Hak mari tu siapa tu hak mari? Ha, dia percaya hak mari ni omong oh, apa? Mak kilau lah, hak mari lah tok Janggut lah, mari lah mari. Macam-macam, buat -macam. boleh silap tu tahu. Dia silap macam-macam dia mari. Eh, yang kadang-kadang saya tengok baru ni video, Kuda kepang pun ada. Amalan-amalan tu. Ha, dia jadi macam tiba-tiba tak -tiba, pandang lari pun masuk roh dia tu kak. Oh, baca-baca tu, dia tepuk belakang tu, tiba-tiba pandai bersilat, pandai kuda kepang. Pandai. Lepas tu habis dia, tepuk lagi, dia pun pinga-pinga. Tak ada aku buat apa. Letih dia jadi. Ha, jadi benda-benda macam tu, siapa yang sebenarnya masuk tu? Ha, kenapa kita begitu mudah kita serahkan jiwa kita kepada sesuatu selain dari Allah. Oi, hey, bahaya benda gini. Jadi ramai orang tak tahu benda tu haram. Ha, bukan sekadar daripada yang tahu haram, berapa ramai pula yang tahu benda tu syirik. Tapi dia tahu ustaz, dia tahu detail hmm. Hak tahu itulah ramai, hak tak tahu tapi gak buat juga tu. Wallahu okay. taala alamlah. Okey. Di mana peringatan keras dan ancaman tidak sampai kepada dirinya maka pada orang yang seperti ini terdapat rincian hukum dan vonis ni mana dan pembalasan dialah di mana ulama tidak seharusnya ter, tidak terburu-buru uh, seharusnya tidak terburu-buru menghukum terhadap orang yang tidak mengerti akan tetapi bersikap lemah lembut kepadanya dan mengajarkannya dari ilmu yang telah Allah ajarkan kepada dirinya baik maknanya di sini kita kena beza antara hukum perbuatan dengan hukum individu kita tetap kena kata hukum sihir ni kufur tapi bila individu yang buat dalam keadaan jahil kita tidak kata setiap kali awak kufur mm -hmm. Kita tahu Awak ni tahu ada hukum dia sebenarnya Jahil, dia tak Jahil tak ada pengetahuan Tak ada apa Jadi janganlah cepat kita tiba-tiba tu Menghukum fulan individu tu sebagai kufur, kufur. kufur. Baliknya kita Apa dia? Menjatuhkan hukuman Baik Ah, ha, jadi janganlah bila kita kita kena kata hukum sihir kafir tetap kafir hukum dia tak berubah cuma orang yang melakukan dia atau yang menggunakan khidmat tu kita kena tahu lah dulu awak ni tahu ke tak benda ni sihir hmm. kalau dia tak tahu jangan kita kata awak ni kafir tahu ha, tak boleh kita kata awak tahu tak perbuatan ini hukumnya dalam agama kafir dia buat juga kita tak kata-kata awak ni perbuatan ni kafir. Hukum dia individu. Itu bukan urusan kita. Ah, ya, ya. Itu urusan dia kalau sampai ke qadhi, qadhi kena ambil. Okay. Tapi kita bila kita tahu begitu, kita tidak mendekati dia adalah. Kita elakkan diri daripada dia. dia kata, kita minta alih kepada alih Allah mudah-mudahan ai tak kenalah apa yang ah. cakap tu. Kita cakap macam tu je lah. A'udhu bi kalimatillahi tamati min syarri ma'akhala Baca doa mahu zikir tu Pagi petang Baik kapa lagi tadi? Oh, 12 suku lebih dah masa dia ni Hmm Terlebih lagi apabila orang yang bersangkutan masih baru saja meninggalkan masa jahiliyah, oh, baru dia baru nak belajar-belajar, di mana sebelumnya dia tumbuh di negeri kufur yang jauh Lalu dia tertawan dan dibawa ke negeri Islam Yang sebelumnya ia adalah orang Mongol, orang Kurji dan musyrik, musyrik, musyrik yang tidak mengenal Arab Yang dibeli oleh seorang Amir dari Mongol yang tidak memiliki ilmu dan kefahaman Maka dengan usaha yang keras jika seorang ikut orang tersebut mengucapkan dua kalimah syahadat Dan dia sendiri faham bahasa Arab sehingga dia boleh memahamkannya Makna dua kalimat syahadah setelah beberapa hari dan malam maka itu sesuatu yang bagus. Maknanya apa? Kalau orang tu tak tahu lebih baik kita ajarkan dia. Terpahamkan dia. Jadi kita belajar ni bukan nak mengkafirkan orang. Tapi nak ajar orang elak dari perbuatan-perbuatan yang menjatuhkan kepada kekufuran. Okay? Ha. Jangan pula kita bila tahu oh ustaz kata tak apa okeylah. Okey, Perbuatan tu tetap kufur. Cuma orang individu yang terlibat tu Kalau dia ni orang jahil Kita kata dia ni, ni Dia tak tahu ni Tak pernah tahu Orang tak pernah ajar Kita bagi tahu dia Kalau dia boleh bertaubat Meninggalkan perbuatan tersebut Itu lebih baik untuk kita Perbuatan kufur eh, Dia punya itu kafir dia punya, Orang tu dia disebut kafir, okay. ah, dia. Orang, orang tu dipanggil kafir Perbuatan, perbuatan dia dipanggil kufur okay. Kalau dia suruh bahasa lah Tapi kadang-kadang kita guna je Baik, kemudian mungkin dia salah dan boleh jadi tidak. Kadang pula dia mengajarkannya al-fatihah dalam waktu yang cukup panjang. Padahal yang mengajarkan itu memiliki agama dalam batas tertentu. Jika gurunya tersebut adalah salah satu kopian dari dirinya, bermaksud sama-sama bodoh. Maka dari mana orang yang miskin ilmu ini? akan mengetahui syariat-syariat -syari Islam dan dosa besar untuk boleh dijauhinya lalu kewajipan-kewajipan untuk dilaksanakan ha. dia kata kadang-kadang orang buat tu sama level je dengan orang-orang kita ha. Hmm. No. lebih kurang je hmm. baik uh, jika dia diperkenalkan bahawa ini adalah dosa-dosa besar yang membinasakan dan diberi peringatan terhadapnya lalu diajarkan apa-apa yang wajib dan dia pun meyakininya maka dia adalah seorang yang berbahagia dan itu adalah langka itu lebih maknanya lebih berpanjangan lah okay? itu lebih baik maka sayugianya bagi seorang hamba untuk memanjatkan puji dan syukur kepada Allah atas segala anugerah keafiatan yakni keselamatan pada dirinya jika ada yang berkata orang tersebut telah lalai kerana tidak bertanya tentang apa yang wajib di atas atas dirinya maka dijawab bahawa inilah yang ada di dalam benak kepalanya dan orang yang orang bersangkutan tidak merasakan bahawa bertanya kepada orang yang boleh mengajarkannya adalah satu kewajipan atas dirinya dan orang yang menginginkan agar Allah tidak menjadikan cahaya untuk dirinya maka dia tidak mendapat cahaya. Tidaklah seorang berdosa kecuali setelah dia mengetahui terlebih dahulu dan setelah hujah tertegak atas dirinya dan Allah maha lembut atas hamba-hambanya. Jadi pengarang sekali lagi, dia kata, kita ni orang tu tak jatuh hukum sehinggalah dia diberikan hujah. Kalau dia buat dalam keadaan jahil, kita unzurkan dia. Tapi sebaiknya kita ajak dan ajar dia. Ni? Eh? Zikir pagi petang tu amalkan, amal. Zikir pagi petang tu sebenarnya dah boleh jadi ruqyah untuk diri kita. Hmm. Hmm. Boleh, boleh dah. Dia zikir ni lafaznya menjadi ibadat dah. Tambah lagi makna dia lagilah dia punya ah uh, hadam dia tu uh, lebih lebih ke panggil absorb pada tubuh kita lah. Uh, so kita faham tu kualiti dia lagi, ku lagi kuat lagi kuat. Tapi kalau kita tak tak faham pun, kalau kita baca dalam keadaan tak faham pun dia boleh menjadi ruqyah juga. Ha uh, boleh hmm. jadi hmm. ruqyah. Slow slow selo-selo. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman wa ma kunna mu'adhdhibina hatta nab'a rasula dan kami tidak mengazab seseorang sehingga kami mengutuskan seorang rasul sebagai contoh sejumlah pembesar sahabat berada di negeri Ethiopia lalu kewajipan dan keharaman untuk sesuatu turun kepada nabi namun keharaman tersebut tidak sampai kepada mereka kecuali setelah beberapa bulan maka dalam bulan-bulan tersebut mereka dianggap memiliki asan syar'i kerana tidak mengetahui hingga dalil sampai kepada mereka maka setiap orang yang tidak mengetahui maka dia dianggap memiliki alasan yakni uzur sehingga dia mendengar dalil wallahu taala alam jadi dalam bab ni kita sekali lagi sangat hati-hati bila kita tahu benda-benda ni boleh menjatuhkan agama kita kita hindarilah eh? ha, dan Uh, kunci dia paling utama Sebagaimana saya sebut tadi Kuatkan hubungan kita dengan Allah Minta dengan Allah eh? Ada seorang syekh Syekh Wahid Abdus Salam Bali Dia pergi ruqyah seseorang Lepas tu dia suruh jin tu keluar Daripada tubuh orang yang sakit tu. Jadi Jin tu jawab Boleh aku keluar, tapi dengan syarat Aku nak keluar daripada tubuh dia Aku nak masuk dalam tubuh kamu Ha. Jadi saya tu kata boleh tak ada masalah boleh baca boleh yang penting kamu keluar dia pun duduk mata saya baca baca dia menangis dia kata aku tak boleh masuk aku tak boleh masuk sebab apa sebab hari ni kamu baca la ilaha illallah wahdahu la syarika la almulku mulku wa la hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir tu Allah taala jamin penjagaan dari gangguan syaitan dan ada satu video ha. Kursi pun ya, tu pun ya juga. Ada satu video seorang peramal sihir Rusia. Pernah tengok? Ha, saya pernah tengok. Ha, dia kata orang tanya dia, "Mana orang paling payah kamu nak sihir?" Dia kata orang Islam. Sebab dia seakan akan ada satu kuasa yang melindungi. Ha, satu bau melindungi mereka. Sebab mereka solat, dia kata sebab orang Islam ni dia jaga agama dia, dia solat lima waktu dia. Itu paling payah. So benda ni ni keluar daripada mulut ahli sihir. Tapi sebelum daripada dia keluar tu kita dah tahu Nabi bagi tahu itulah kelebihan zikir kita. Itulah kelebihan salat berjamaah. Itu dilindungi daripada gangguan syaitan. Waktu tu kita nak makan baca bismillah, nak tidur baca ayat kursi, nak masuk rumah baca bismillah, nak bersama dengan pasangan kita pun baca bismillah. Betul, semua benda kita ni kena ikat diri kita dengan nama Allah. Sebab syaitan ni nak makan, dia mari kat kita. Nak masuk rumah, dia mari kat kita. Dia nak tidur, no. nak solat, dia mari kat kita. Bersama dengan pasangan, dia mari juga. Sampai semua keadaan, nak solat pun, dia celah-celah sofak kosong tu, dia masuk ganggu kita. Tapi tidak ada yang boleh menghalang dia, melainkan Allah. Sebab tu kita kata, A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Dan kita sebut nama Allah dalam sebuah, setiap perbuatan kita. Nak masuk rumah, Bismillah. Nak makan, Bismillah. Nak tidur Bismillahirrahmanirrahim Benda-benda benar inilah yang boleh menjaga kita So Bila ahli sihir itu kata Dia payah nak ganggu orang Islam Saya kata Kita bukan caya kepada ahli sihir Bertambah keyakinan kita pada Allah dan Rasul okay? Sebab dia Dia mengaku Dia ha. ha, Kristian dia kata orang Kristian atau agama lain dia tak kuat beramal kalau dia kuat beramal lagi kuat dengan syaitan lah, sebab dia semua syaitan. Dia kata agama lain akan minta Tuhan tu bila perlu. Ha. ni all the time. Ha. tak Ha macam ada satu Jadi mudah-mudahan Allah jaga kita semua lah. Wallahu taala alam kita berhenti sekat tu insya-Allah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang pada bab atau dosa besar yang keempat. Wallahu taala alam. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته